要帮我们。刚才我要见罗皮特，他们讲啊，不可以见罗皮特。Gerangan Dewan Undangan Negeri Dun Pulau Pinang hari ini kecoh apabila seorang warga emas menjerit dan membuat bising apabila dilarang memasuki kawasan bangunan berkenaan. Warga emas yang enggan dikenali itu mendakwa bertindak demikian selepas dilarang berjumpa Exko Kebajikan Masyarakat Penyayang dan Alam Sekitar P. Bonpu. Ketika ditemui, warga emas itu menyatakan dia kecewa dan marah apabila permintaannya ditolak kerjaan DAP Pulau Pinang tanpa sebarang pertimbangan yang disifatkan tidak berhati perut. Saya bukan nak marah, nak pukul juga, tapi hati ini tak puas. Pergi kontak, tak boleh jumpa. Mai sini, tak boleh masuk. Dia janji saya jalan situ boleh masuk. Tak boleh masuk juga. Habis saya nak buat apa? Kecuali menjerit lah. Bagi orang tahu keadaan yang sebenarnya. Saya tak mau buat kecoh. YB Lim Kuan Yin pernah kata, GST itu orang mati pun dia kena cukai, kena tax. Saya pergi buat batu nisan pun, dia orang kena denda saya melalui parking tiket. Betul tak? So sekarang boleh masuk dah? Tak boleh juga lah. Ha? Memang tak boleh masuk sebab saya rakyat biasa. Orang tua tak guna punya. Tak boleh contribute to towards society. What the bloody hell? The ex-co in charge of welfare one. Don't hide there. Come and meet me.